خليها تيجي لا لا. Bro, what? Tu dia main try. Thank you.
Yeah,
Aisyah akan berhenti. Tujuh.
sorry lang. Ini tak ramai supporter kan? Asal lah? Tak tahu. Aku je cik. Selalunya Ipan yang mak. Ipan Zoe. Serius? Oh, okay. Ready for the kid. Yeah, I do. I do. I don't know. Bro, korang 1 week je kan? Haa? Boring ke? Korang? 2 weeks. Sorry guys, aku okay, batuk kat sini. Oh, bank rumah kau. Jatuh. Tak tahu.
Back lah, back lah. Ini saya kuat lah. Hey, she's kicking for goals, huh? Oh, ada 100 meter lagi ya. Hey, hi. Bola banyak sangat, satu one-side boleh saja. Eh, sialah. Boleh push lah. Kenapa? Oh, macam kata pilih saya. Kau tahu apa nama dia? Kau tahu gimana saya tepi? Yes. Oh, yellow card. Asal, asal. Oh, ni. Okay, warning lah, sebenarnya. Bila main match, saya nak confident. Yes, saya. Tak ada budak dia kan? Ha, oh, eh sekarang nanti buka dulu buat Adam Zek lah. Kenapa ada orang gini ya? Tahu pula. Okey pun. Okey sia. Macam mana coach orang boleh tolak lirik orang tak tahu. No confidence in the game, so kena kita kena keluar pun. Yalah. Asyik buat helen. Oh, laptop. Oh. Dorang akan dapat banyak lagi kan. It's okay. Wait, wait. Solid ada. Some way or somehow. Saya nak pakai-pakai.